Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita akan teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Dan kita masih bicara tentang Al-Hasfu wa Dhikru. Kita tumpu kepada Hadfu Harfil Fi'ali, menghazaf salah satu huruf daripada fi'il yang memberi maksud dihadafkannya satu huruf daripada suatu fi'il, menunjukkan bahawa al-hudus ataupun peristiwa yang disebutkan oleh fi'il tersebut masa berlakunya kurang, aqalun fi zamani, masa berlakunya kurang, atau aqalun fil khuduthi, kekerapan berlakunya pun kurang. Dan terakhir yang kita pelajari ialah berkaitan dengan dihazafkannya huruf ta. Dihazafkannya huruf ta dalam tafarruqu dan tatafarruqu. Dalam surah Ali Imran 103 dan surah Asy-Syura ayat yang ke-13. Walaupun kedua-dua larangan ini, kedua ayat ini mengandungi larangan yang sama, perintah dan sama serta larangan yang sama, yakni berpegang teguh dan menegakkan agama Allah, dan larangan bercerai-berai, berpecah. Tetapi sirah nahinya berbeza, di mana dalam surah Ali Imran ayat 103 wala tafarraqu, sementara dalam surah Asy-Syura ayat 13 wala tatafarraqu. Terjemahan sama, tetapi ada satu huruf yang dihadzaf dalam surah Ali Imran 103. Dan dengan kaidah yang telah kita fahami, maka fi'il yang hurufnya kurang karena dibuang, masa ataupun hudusnya pun kurang. Sebagai contoh, umpamanya la tafarraqu dalam Ali Imran hanya ditujukan ayat ini kepada sahabat Muhajirin dan Ansar sahaja. Sementara wala tatafarraqu dalam Syura 13, larangan berpecah belah ini ditujukan pada semua umat beragama samawi, memulai pada zaman Nabi Nuh alaihi salam hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So karena larangan ini ditujukan kepada ramai orang, ramai umat, ramai generasi, maka larangannya pun dengan perkataan yang lebih panjang. Walaupun hanya berbeza satu huruf, tapi mempunyai itu ya yang sama. Di situ balaghahnya. Sangat fasih, sangat baligh, sehingga tidak ada kalimat melainkan pasti sesuai. Sama ada sesuai bagi si mutakalim yang sedang menyatakan, atau bagi mukhatab yang sedang disampaikan khitab tersebut, atau sesuai dengan keadaan di mana khitab itu disampaikan, suasana bagaimana khitab itu diturunkan, dan seterusnya. Dan yang terakhir, yang menjadi bukan jadi tanggung jawab saya, tanggung jawab jemaah sekalian, yakni surah Al-Kahfi 78 dan 82. Itu bukan tanggung jawab saya. Saya tidak ada hutang sama sekali bila tidak menjelaskannya. Jadi kenapa di situ ada perbezaan? Dalam surah Al-Kahfi ayat 78, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan ucapan Khidir kepada Musa alaihi salam. Khidir kata, qala hadza firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alaihi sabra. Tastati'. Sementara Al-Kahfi 82, dzalika ta'wilu ma lam tastati'. Saya yakin jemaah telah tahu jawabannya. Apa rahsianya? Apa agak-agak rahsianya? Kenapa dibezakan? Sebelum kita beralih kepada pelajaran yang lain, apa agak-agak? Kenapa ayat 78 tastati' ada tak, hurufnya lengkap, tidak ada satu pun yang dihadzaf, sementara 82 iya, kenapa? Apa sebab? Memang kaitannya dengan kesabaran. Tapi kenapa satu kesabaran kurang, satu kesabaran ni, satu keupayaan bersabar kurang, satu keupayaan bersabar kena lebih. Ayat 78, Nabi Khidir alaihissalam baru hendak menjelaskan 3 episod yang baru dilaluinya kepada Musa. Semasa itu agak-agak Nabi Musa dah memahami atau belum rahsia di sebalik 3 episod itu? Belum dapat memahami. Jadi karena 3 episod itu belum dapat difahami, tentulah Nabi Musa kalau ingin bersabar, perlu kesabaran lebih. Sebab yang 3 perkara itu langsung tidak dapat difahaminya. Kenapa kapal dipecahnya? Kenapa budak kecil dibunuhnya tanpa alasan yang jelas? Kenapalah tembok di kampung orang yang jahat dibina semula, kemudian pergi tanpa minta apa-apa upah? Ini langsung oleh Nabi Musa tidak dapat dipahami. Jadi jika Musa katalah ingin menahan diri daripada bertanya, ya punya perlu kemampuan bersabar yang lebih, sebab langsung kosong. Berbeza dengan ayat 82, di mana ayat 82
Jadi selepas Khidir AS menjelaskan ketiga-tiga tadi. Ketiga episod itu oleh Khidir sudah dijelaskan. Kapal itu Musa milik orang fakir miskin. Aku pecahkan ceritanya begini. Kanak-kanak yang aku bunuh itu ceritanya begini. Dinding yang aku bina itu milik si fulan. Semua itu aku lakukan kerana perintah Allah. Agak-agak selepas Khidir menjelaskannya, Musa boleh faham atau tidak? Faham, kan? Musa boleh faham dan sabar ketika memahami, ya, telah faham. Tentulah hanya memerlukan kekuatan, kemampuan yang sedikit saja. Sebab Musa pasti, itu, walaupun masih ada yang dibingungkan, mungkin masih ada yang belum difahami dengan baik. Iya ya, macam mana budak yang dibunuh begitu saja, tapi dah ada maklumat. Sehingga untuk tidak melenting itu mudah berbanding sebelumnya. Sebelumnya untuk melenting itu senang, sebab tak punya kemampuan sama sekali untuk bersabar. Kalau nak sabar, kena punya keupayaan lebih. Yang ini dah dijelaskan, tapi masih juga nak melenting, ada gel lah. Dah dijelaskan apa? Ya, akhirnya kalau tak sabar pun, kalau nak sabar pun, dia hanya perlu sedikit kemampuan dah. Oh ya, saya faham. Saya faham walaupun mungkin belum mengerti. Mungkin kata begitulah. Saya faham walaupun belum mengerti. Sebelumnya saya tidak mengerti dan saya tak faham. Sebab itu disampaikan dengan kalimat yang berbeza, untuk menahan diri daripada tidak bertanya tentang tiga perkara tadi. Sebelum dijelaskan, lebih berat daripada menahan diri untuk tidak bertanya terhadap tiga perkara tadi selepas ianya dijelaskan. Faham tak apa yang saya sampaikan? Faham ya? Bukan bahasa Spanyol, akan tak faham. Itu maksudnya, untuk menahan diri daripada bertanya kepada tiga episod tadi sebelum dijelaskan, itu lebih berat. Lebih berat. Mau tak boleh, nak tanya juga sebab pelik. Jadi kalau dia nak bersabar, kena kuatlah menahannya, kena tenaga lebih, kemampuan lebih. Sebab itu disampaikan dalam ayat tastati, lengkap, tak ada satu pun yang dihazaf. Sementara untuk menahan diri daripada bertanya pada tiga episod selepas dijelaskan, lebih mudah. Tidak perlu menahan perasaan atau keinginan yang kuat. Hanya tasdik. Tasdik. Walaupun dari segi nahwu memang harus, dari segi sorof maksud saya harus dibuang, boleh dihadzaf, boleh tidak. Tapi dari segi balaghah mempunyai makna yang berbeza. Sebab itu jika katalah ayat ini terbalik, ya, balaghahnya menjadi hancur. Katalah ayat yang sebelumnya 78, katalah sa'unabbiuka bita'wili ma lam tasti' alai sabra. Sementara ayat 82 umpamanya dzalika ta'wilu ma lam tastati' alai. Hancur, balaghahnya hancur. Dan bila dah tak ada nilai balaghah, ia je sebagai bukti bahawa Al-Quran bukan datang 100% daripada Allah. Pasti sudah ada campur tangan daripada manusia. Sudah pasti itu. Itu rahsia hadful harfi minal fi'li. Hadfur harfi, membuang huruf, bukan kalimat huruf, ya. Huruf, satu huruf yang sebenarnya tidak ada arti. Sebab ada huruf, ada harfun, ada kalimat harfin.
dalam bahasa Arab ni ada harfun dan juga ada kalimatu harfin. Itu kena tahu bezanya. Mesti kena tahu beza antara harfun, huruf, dan kalimatu harfin, kalimat huruf. Contoh umpamanya fi, fi yang bermakna di dalam. Fi itu kalimatu harfin, kalimat huruf. Tapi fa dalam fi, ya dalam fi, namanya huruf. Begitulah. Bismillah atau bil kitabi, ba itu kalimatu harfin, kan? Billahi, dengan Allah, demi Allah. Ba itu namanya kalimatu harfin. Tetapi kataba, ba dalam kataba namanya harfun. Ini kena tahu bezanya ni, kalau tidak nanti susah. Jadi ada harfun, ada kalimatu harfin. Sebagai contoh, ini umpamanya harfun dan kalimatu harfin. Kemudian ada juga apa namanya, bukan apa yang kita nak pelajari berikut ini. Jadi bukan membuang huruf, tapi membuang kalimat huruf. Jadi sebelumnya kita kena bezakan, kena fahami perbezaan antara perkara ini. Coba lihat di sini ada harfun, ada kalimatu harfin, ada kalimatu ismin. Isim, kata nama. Sebagai contoh, sama-sama tadi pada satu huruf. Katalah ada kalimah kataba. Kataba. Kaf itu namanya huruf, ta itu pun huruf, ba itu namanya huruf. Tetapi dalam kalimah billahi umpamanya, ba itu tak boleh disebut huruf.
Ba itu disebut kalimatu harfin. Ba dalam kata ba tak ada artinya. Ba dalam billahi ada maknanya. Kaf dalam kata ba saya tak tahu artinya apa. Tak pun tak ada artinya. Sebab kata ba ini satu kalimat. Kemudian iyyaka, kaf dalam ka itu bukan huruf, bukan kalimat huruf, tapi kalimat isim. Namanya isim dhamir. Namanya pronoun. Jadi kaf dalam iyyaka dengan kaf dalam kata ba tak sama. Sama-sama huruf, sama-sama satu huruf kaf. Yang kaf dalam kata ba tidak ada artinya sebagai huruf. Kaf dalam iyyaka, kaf dalam kitabaka, kaf dalam rabbuka, ilaika, fika, alaika, kalimat isim, namanya isim dhamir. yakni akan dikau. Akan dikau. Kemudian wasala banyak. Waw dalam wasala, sod dalam wasala, lam dalam wasala, namanya huruf. Tidak ada artinya. Baru ada makna bila digabungkan. Wasala bila ada arti. Tiap-tiap huruf dalam wasala ini tidak ada arti. Waw tak ada artinya, sod tidak ada, dan juga lam. Sebab dia huruf. Sementara wa anta katalah dan engkau. Waw dalam wa anta kalimat huruf, bukan huruf, kalimat huruf. Terjemahnya dan. Wa anta dan engkau kan. Demikian juga waw dalam amilu. Waw dalam amilu namanya kalimat isim, bukan kalimat huruf lagi. Sebab amilu maknanya mereka. Mereka dah jadi isim, pronoun, dhamir. Tengok, ada waw huruf, ada waw kalimat huruf, ada waw kalimat isim. Ini kena tahu bezanya, sebab tidak nanti susah sebab kita nak pelajari berikutnya ni. Dari segi nama paling tidak kena kenal. Paling tidak kenal. Jadi katalah dalam banyak bismillahirrahmanirrahim banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Ba itu namanya kalimatu harfin. Sin namanya sin harfun. Mim harfun. Hamzah fun. Lam kalau alif, lam, ha campur semua. Allah kalimah isim. Kalimah isim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lillahi, lam dalam lillahi, lam dalam lillahi, kalimat harfin, kalimatu harfin, kalimatu harfin. Iyyaka na'budu, kaf dalam iyyaka, kalimat isim. Na'budu, nun dalam na'budu, nun dalam na'budu, nun dalam na'budu, nun dalam na'budu. Belum pun saya padam. Nun dalam na'budu, nun dalam na'budu, nun dalam nasta'in, nun dalam nansuru, katalah na'kulu, najlisu, nadhabu. Pilih satu di antara tiga mesti betul. Pilih satu di antara tiga mesti betul.
Huruf, kalimat isim. Nun dalam na'budu. Huruf, kalimat isim. Kalimat isim. Ada yang lain? Nun dalam na'budu. Harfun. Ada satu lagi yang belum jawab. Ada satu lagi? Kalimat isim sudah dijawab, huruf sudah dijawab, tinggal satu. Nun dalam na'budu. Kalimat huruf sudah betul. Ya, jawabannya betul. Sekarang nasta'in, nun dalam nasta'in. Nun dalam nasta'in. Kalimat isim. Ada yang lain? Nasta'in, nun dalam nasta'in. Nun dalam nasta'in, nun depan tu. Kalimat isim sudah. Lagi dua. Pada. Tak kira lah nun dalam na'budu ke dalam nasta'in, jawapannya sama. Pilih satu daripada tiga. Harfun. Itu namanya harfun. Harful mudhara'ah. Tidak ada artinya sama sekali. Baru punya arti bila disambungkan dengan fi'il. Kalau nun saja tidak ada artinya. Tapi bila dah sampur baru na'budu kami, ya'budu dia, a'budu aku. Nun itu huruf, bukan kalimat huruf. Huruf lah. Buku, B huruf, U huruf, K huruf. Nah, itu huruf. B itu tidak ada artinya. U pun tak ada artinya. Tapi buku barulah ada artinya. Huruf mana ada artinya? Awa, E, apa arti E? Tak ada. W tak ada. E tak ada. K tak ada. Dirangkaikan awa baru ada artinya. Huruf. An'amta. An'amta. Tak dalam an'ama. Tak dalam an'amta. Pilih satu. Kalimat isim. An'amta. Hamzah dalam an'amta. Hamzah depan sekali itu. An'amta. Hamzah dalam an'amta. Hamzah depan sini. An'amta. Engkau telah memberi nikmat. Harfun, kalimah harfin dan kalimatu ismin. Pilih satu. Harfun. Huruf apa namanya kalau huruf? Harfu apa namanya? Harfu ziyadah litta'diyah. Huruf tambahan. Huruf yang ditambahkan. Asalnya tidak ada. Asalnya nun, ain, mim. Ni'mat, na'imah. Ditambah dengan hamzah. Hamzah itu namanya hamzah huruf tambahan. Walaupun tambahan ada faedahnya litta'diyah. Untuk memuta'adikan lazim. Untuk mentransitifkan yang intransitif. Untuk melampaukan yang tak melampau. Itulah. Turun menurunkan, keluar mengeluarkan. Macam tu. Baik, ghairil maghdubi alaihim ala. Kalimatu harfin. Kalimatu harfin alaihim. Him, ha. Kalimatu ismin. Waladdallin, waladdallin, wow. Kalimatu harfin. Kalimatu harfin. Wow tu kalimatun. Maghdubi, wow dalam maghdub.
Waw dalam maghdub. Waw dalam maghdub. Waw dalam maghdub. Harfun. Mana waw kalimah isim? Waw dalam kalimah maghdub. Jala nasara mansur, ghadaba maghdub, nazara manzur. Waw itu tidak ada artinya. Kalimat huruf ke harfun. Harfun. Waw dalam maghdub harfun, sementara waw dalam wala wa. Kalimat itu harfin. Itu bezanya. Allahu Rabbi. Allahu Rabbi. Ya dalam Rabbi. Ya dalam Rabbi. Ya huruf ya aja, satu ya aja. Huruf ya aja. Kalimat itu ismin. Kalimat itu ismin. Allahu Rabbi. Kalimat itu ismin. Ya'malun. Ya dalam ya'malun. Ya dalam ya'malun. Harfun. Ya dalam ya'malun. Yajri. Ya dalam yajri. Ya depan, ya belakang. Depan pun ada ya, belakang pun ada ya. Yajri. Harfun. Dia huruf saja, bukan kalimat huruf. Kalau kalimat huruf ada artinya, kalau huruf tidak ada artinya. Senang aja. Bila kalimat mesti ada artinya. Kalimat huruf ke, kalimat isim ke, kalimat fi'il ke, mesti ada. Baik sekarang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina wow. Kalimat itu harfin ke harfun? Harfun ke kalimat itu harfin? Kalimat itu harfin. Qi, satu huruf, qi. Qaf baris bawah, qi. Kalimat itu fi'lin. Qi itu kan peliharalah, fi'il amar. Fi'il amar, qi peliharalah, jagalah, ilalah. Nah. Kalimat itu isim. Jadi wakina ada kalimat tu harfin, kalimat tu fi'lin, kalimat tu is tu. Wakina macam satu patah kata aja. Wakina. Itu kena tahu, itu kena fasih, tak boleh fikir-fikir. Kalau itu fikir-fikir ya susah. Dah disuruh memandu F1, masih tak tahu lagi mana steering. Susahlah. Dah dipilih menjadi pemandu F1. Esok ambil bagian dalam lomba F1. Hari ini baru tanya mana steering dia. Itu steering belum tahu, brake lagi tak tahu. Steering pun tak tahu. Lah ini rupanya steering. Lah. Dengan steering brake, jadi tekan steering dia. Itu kena fasih, kena dipelajari sendiri. Kalimat huruf, kalimat isim, fi'il, kalimat fi'il, kalimat. Dalam bahasa Arab kan kan hanya ada ya huruf dan kalimat. Dalam bahasa Arab nih hanya dua saja, huruf dan kalimat. Senang aja cerita. Dalam Al-Quran isinya huruf dan kalimat. Kalimat itu pula terbagi jadi tiga. Kalimat huruf, kalimat fi'il, kalimat isim. Jadilah setebal Al-Quran, itu aja. Pilih satu daripada itu, mesti betul. Ini apa ni? Huruf ke kalimat? Katalah, oh ini kalimat. Kalau kalimat apa? Pilih satu di antara tiga. Kalimat huruf, kalimat fi'il, kalimat isim. Kalau bukan kalimat, mesti huruf. Itu je lah. Huruf apa? Huruf satu huruf yang tidak ada arti. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, dal, ra, za, sin, sin. Itu huruf namanya. Bukan kalimat huruf. Setiap huruf dalam satu-satu kalimat dipanggil huruf.
Ni semua huruf ni, kaf huruf ta, huruf ta, huruf ta, ni. Tetapi ada huruf yang ada maknanya, ada huruf yang tidak ada maknanya. Huruf yang ada makna, ada arti, namanya kalimat huruf. Tak boleh sebut huruf, kalimat. Jadi secara mudahnya beginilah. 30 juzuk setebal 114 surah. Setebal 40 surah. Dalam bahasa Arab ni, yakni ada apa? Harfun. Apa isinya? Bahasa Arab lah. Bahasa lughah. Al-lughah Arabiah ni ada harfun dan ada kalimatun. Kalimat terbagi jadi 3. Jadi kalimat harfin, kalimatu fi'lin dan kalimatu isim. Itu aja lah. Pergilah belajar ke Ethiopia. Itulah. Mau belajar sampai Ethiopia pun itu yang dipelajari. Tak ada yang lain. Wattini katalah. Wattini. Waw dalam wattini. Pilih satu. Pertama sekali kalimat ke huruf. Kalimat ke huruf. Itu ajalah. Pertama kalimat ke huruf. Waw dalam wattini. Kalimat. Bila terus kalimat, sekarang kalimat yang mana? Soalnya ada 3 saja. Kalimat huruf, kalimat isim, kalimat fi'il. Kalimat huruf. Kalau huruf pula ada macam-macam. Ada huruf apa? Huruf macam itulah pecahannya. Itu namanya huruf qasam. Sebab ada huruf ataf. Betul? Ada huruf nasab, ada huruf ha, ada huruf macam itulah pecahan-pecahannya. Atin dalam wattini, kalimat atin. Huruf atau kalimat? Tin. Kalimat. Kalimat apa namanya? Atin. Kalimat isim. Alif dalam atini. Harfun, alif, lam, ta, ya, nun, semuanya harfun. Itu sahaja. Tidak ada yang lain. Itu saya katakan, belajarlah sampai Ethiopia sekalipun. Jadi untuk belajar itu kalau tak perlu sampai Ethiopia sebab sama ya. Lainlah kalau Ethiopia punya nahwu berbeza, saya tak tahu. Dan itu pula seperti zaman Nabi Muhammad hingga sekarang. Nah, sekarang yang kita nak pelajari ini, yakni bukan hadfu harfin. Bukan hadfu harfin, karena selama ini yang kita pelajari hadfu harfin, membuang huruf, bukan membuang kalimat huruf, bukan membuang kalimat apa namanya isim atau kalimat ni. Walaupun yang kita buang huruf, tapi dia bukan harfun, dia kalimat. Kan macam tatanazzalu jadi tanazzalu, tatafaraku jadi taku, istata'u jadi ista'u, tastati jadi taste. Yang kita buang tu harfun. Hadfu harfin. Hadfu harfin, membuang, menghazaf huruf. Sekarang kita nak pelajari tentang hadzaf, bukan hadfu harfin tapi hadful kalimat. Nah, saya sebut kalimatnya dahulu sebab itu yang pentingnya supaya nanti tidak keliru. Tidak terkeliru. Hadful kalimat. Tetapi kalimat itu hanya terdiri pada satu huruf. Tapi kalimat itu hanya terdiri pada satu huruf. Boleh jadi ia kalimat huruf, boleh jadi dia kalimat isim. Sebab kalimat isim pun ada yang terdiri pada satu huruf. Betul? Macam tu. Iyaka, ka itu kan kalimat isim, tapi hanya satu huruf. Demikian juga waw dalam amilu. Itu kalimat isim, tetapi terdiri satu huruf. Jadi yang kita buang sekarang bukannya huruf tapi kalimat. Boleh jadi kalimat huruf, boleh jadi kalimat isim. Faham ya yang kita nak pelajari? Baik.
Sekarang apakah kalimat yang kita nak pelajari? Kalimat yang hadaf kalimat yang kita pelajari, yakni kalimatu ismil, kalimah isim yang terdiri daripada satu huruf sahaja. Kalimat yang saya maksudkan yakni al-ya. Al-ya. Jadi hadful ya'i. Tajuknya hadful ya'i. Hadful ya. Hadful ya maknanya hadful ya. Ya. Hadful ya maknanya hadful ya. Membuang huruf ya. Huruf ya maknanya bukan ya yajlisu, bukan ya ya'malun, tapi ya kalimat kalimat isim. Jadi ya kalimat isim apa maknanya? Ya kalimat isim. Saya kan? Saya, aku, atau apa lagi? Teman. Aku le. Gue. Hadful ya. Hadful ya'i yutlaku qaiduha lil istimrari. Kaidahnya saja saya tulis dahulu. Hadfu kalimati. Baik, saya telah letak di sini ya. Ismul kalimatul isim, yakni ya. Kalimat tu yakni ya. Tujuannya nih, yufidul istimrari. Hadful kalimat ya ini wa yudhkaru yufidu wa yufidu dikruhu at-tahawuli. Ini kaidah yang paling mudah. Selama ini kaidah yang kita pelajari membuang satu-satu huruf daripada fi'il membawa maksud masa kejadian atau kejadian itu sendiri kurang. Itu kaidahnya. Sekarang kaidah yang kedua berkaitan dengan al-hadaf. Di dalam Al-Quran yang kita hadaf bukan huruf daripada fi'il, tapi kalimat. Kalimat isim. Huruf juga, tapi bukan huruf, tapi kalimat isim, yakni ya. Ya mutakallim. Ya mutakallim. Ya yang bermakna aku. Contoh kitabi, dini, masjidi, baiti, kitabi, rasuli, dan lain sebagainya lah. Dan lain sebagainya. Yang kadang-kadang dalam Al-Quran ini, ya ini kadang-kadang ditulis, kadang-kadang tidak. Contoh umpamanya, yang dibuang katalah kalimat din, kalimat dinun. Kalau kalimat ini, din kalau campur dengan aku, agamaku, dini, kan ada yaknya. Kadang-kadang tidak ditulis yaknya tu menjadi din saja, tapi nunnya baris bawah. Sebenarnya di sini ada ya. Asalnya ada ya. Katalah hamba-hambaku, bahasa Arabnya
ibadi. Ada tulis ni. Kadang-kadang ditulis hanya ibad. Sini tak ada ni. Yang ini tak payah bagi tahu. Yang kita nak pelajari kenapa. Gitu. Ya. Yang umpamanya kenapa? Itu ada, itu tak ada. Itu tak payah bagi tahu, semua dah tahu. Takkan nak bezakan ibadi dengan ibadi, tulisannya pun saya tahu yang itu ada, yang itu ada. Itu saya tak bagi tahu. Itu tadika. Itu tadika. Yang kita nak pelajari kenapa huruf ya ini, atau maksudnya ya mutakalim ini, kalimat isim ya mutakalim ini kadang-kadang dihazafkan, kadang-kadang zikrunkan. Kadang-kadang az-zikru, kadang-kadang al-hasfu. Kadang-kadang al-hasfu. Itu ada maknanya. Sebab dan ada dalam Al-Quran. Ibadi ada yaknya. Ibad di tak ada yaknya. Contohnya tempoh hari lakum dinukum waliyadini, sebenarnya dini tapi din saja. Contohnya du'ai, tapi doa saja, hamzah dibuang. Dan banyak lagi dan banyak lagi. Kaidahnya sangat mudah. Kaidahnya bila ya mutakalim ini dihazaf, ni hasfu kalimah isim ya tu dibuang, yufidul istimrar, ia membawa makna istimrar. Istimrar tu berterusan atau ad-dawam. Dawam tu berkekalan. Dibuangnya ya mutakalim daripada mudhafnya membawa maksud ad-dawam, berkekalan, kekal, wal istimrar, dan berterusan. Apa yang kekal, apa yang berterusan nanti. Tapi itu kena dipegangi dahulu kaidah itu. Oh, ini maknanya mesti berkekalan. Oh, ini maknanya berterusan. Apa yang berterusan, apa yang kekekalan, nanti tengok contohnya. Sementara bila ya mutakalim itu disebutkan, ibadi ya ada, dini ya pun ditulis, ya-nya ditulis, disebut az-zikru, az-zikru, ia membawa mana tahawul, at-tahawulu. Tahawul itu maknanya berubah atau berpindah ataupun berhenti. Dia hanya berlaku dalam jangka masa yang tertentu. Tidak seperti mana bila dibuang. Bila dibuang tadi berlakunya berterusan dan berkekalan. Dawam tu maknanya berkekalan. Ad-dawam. Benda itu, peristiwa itu, hudus itu berlaku berkekalan terus. Sementara bila ya-nya disebut tahawul, tahawul itu akan berubah atau berganti ataupun berhenti, hanya berlaku dalam jangka masa yang tertentu. Tidak dawam, tidak istimrar. Jadi bila kita baca ayat yang ada ya dan tidak ada ya, yang sepertinya ada ya, itulah kaidah memahaminya. Al-hasfu dan az-zikrunya. Al-hasfu dan az-zikrunya. Di situ apa namanya? Penjelasan dia. Penjelasan dia. Jadi ada kalanya yang berkekalan, ada kalanya yang berubah-ubah. Maknanya mungkin berlaku, orang ni berlaku, katakanlah kalau merah sampai satu peringkat dia dah mesti berhenti, bertukar jadi biru umpamanya. Itu bila ya-nya ada ke tak ada? Ada. Bila ya-nya tak ada, bila merah lah sampailah bila-bila. Arab faham? Ya sudah, ya itu ajalah.
Kalau dah faham itu ya. Dawam tu. Itu kalau dah faham itu maknanya. Luar biasa. Itu hanya ada dalam bahasa Arab. Nak memberitahu yang ini berlakunya berterusan ke, atau mungkin ada had akhirnya ke, hanya perlu membezakan penulisan bukan daripada ucapan. Cara membacanya sama. Dan orang pun tahu walaupun di situ tidak ditulis, pasti itu ada asalnya. Tapi kenapa dibuang? Dibuang itulah karena Allah nak bagi tahu. Itu dari Al-Quran boleh memberi maklumat. Maklumat yang diberikan oleh Al-Quran bukan hanya melalui patah katanya, kosa kata dia, susunan dia. Bahkan Al-Quran boleh memberi maklumat hanya melalui rosamnya. Rosam tu, rosam, tulisan lah, rosam lah. Oh, kalau rosam begini jadi begini, rosam begini gini. Jadi ada apa namanya maklumat tambahan, maklumat yang berbeza walaupun bunyi sama, makna pun dalam bahasa Melayunya atau bahasa terjemahnya sama. Jadi di sini perlu penjelasan bila kita ingin mengetahui lebih makna yang dimaksudkan. Mari kita lihat contohnya. Tapi kaedah tu dah faham ya. Kalau ada ya, maknanya tahawul. Kalau ya tak ada, yang sepatutnya ada bukan ada, dihadzafkan. Tapi sebenarnya ada di situ. Ya mungkin kita tulis sama-sama lah. Nah, senangnya nanti bila ada contoh tu tulislah ya-nya sama-sama. Gitu jelah. Supaya tahu yang asalnya sebenarnya ya, tapi kenapa ya-nya itu. Jadi bila dihazafkan, ia membawa makna dawam dan istimrar. Tak ada tulisan dawam, tambah perkataan dawam. Ad-dawam tu maknanya berkekalan. Dawam, ada. Tak boleh sekejap. Tak boleh sekejap. Kena berterusan. Baik, mari kita lihat sekarang. Lihat firman Allah, coba kita bandingkan dahulu. Ini sebagai contoh, yakni surah Az-Zumar. Lihat dalam surah Az-Zumar. Surah yang ke-39, ayat yang ke-10. Ini contoh pertama. Ini banyak nih contohnya, tapi saya tidak sampaikan semuanya. Yang selebihnya itu pelajari sendiri, hayati sendiri. Kalau tidak sekarang, nanti bulan Ramadan. Di dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-10, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul ya ibadilladzina amanu taqu rabbakum. Katakanlah wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, kepada hambaku, wahai hamba-hambaku, alladzina amanu, yakni hamba-hambaku yang beriman. Alladzina amanu, yang tak beriman tak masuklah. Yang dipanggil ini hamba Allah yang beriman saja. Ittaqu rabbakum, takwa oleh kamu akan Tuhanmu. Kerana Allah bagi tahu, lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah, bagi orang-orang yang ihsan di dunia ini mendapatkan hasanah. Wa ardullahi wasi'ah, dan bumi Allah itu sangat luas. Innama yuwaffas sabirun, hanya saja orang-orang yang sabar itu akan dicukupkan, dipenuhkan ajrahum, ganjaran mereka, bi ghairi hisabin, tanpa hisab. Macam mana di situ rasam ibadi, ya ibadi?
Ada ya, tak ada ya? Dihadzaf. Terjemahnya wahai hamba-hambaku. Ku tu ada tu. Ya, hadzaf ya, kena tahu itu ya-nya dihadzaf. Ada ya tapi ya-nya dihadzafkan. Sekarang lihat ayat yang ke-53 daripada surah yang sama. Dalam surah Az-Zumar juga ayat 53 Allah Subhanahu wa taala berfirman bermula dengan qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Qul, katakan wahai Muhammad, beritahu kepada umatmu, bagi tahu pada hamba-hambaku. Allah berfirman, ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Ada ayatnya? Ada. Alladzina asrafu, orang-orang yang banyak melampaui batas ala anfusihim tadi mereka. Orang yang telah melampaui batas, mana buat dosa lah. Melampaui batas di mereka, mereka orang yang berdosa. Pesanan Allah pada mereka, untuk Nabi sampaikan pada mereka, la taqnatu mir rahmatillah, janganlah kamu berputus asa daripada mencari rahmat Allah. Apa maksud rahmat Allah di sini? Kesehatan ataupun rezeki yang banyak? Pengampunan. Sebab ini banyak dosa. Jadi banyak dosa yang diminta pengampunan. Jangan banyak dosa yang diminta tambahan rezeki, panjang umur. Itu memang betul-betul blow on sungguh. Banyak dosa yang doanya panjang umur merezeki. Itu kan blow on nama dia. Bila banyak dosa, jangan minta panjang umur, lagi menimbun-nimbun. Dosanya. Betul-betul lah. Doa pun tak betul. Macam mana? Janganlah putus asa daripada mencari rahmat Allah. Innallaha, sunya Allah itu yaghfirudz dzunuba jami'an. Allah mengampunkan, sedia mengampunkan dosa-dosa semuanya. Sebab innahu wal ghafurur rahim, dia Allah, dialah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Perhatikan kalimat ibadah. Sama daripada Allah untuk Nabi sampaikan, perintahnya pun sama, kul ya ibadi, kul ya. Ya, mungkin baru saat dan detik inilah kira baru perasan. Sebab selama ni take for granted. Dah ingat, dah faham sungguh. Maknanya, lah, iyalah kenapa? Sekali tanya, kenapa beza tu ada tulisan? Yalah, beza lah. Hari tu pun Ustazah Tajwid bagi tahu juga. Yang satu dibaca ya ibadilladina, yakni ya ibadiyalladina. Memang itulah baca dia. Itu membacanya. Tapi makna sama. Hambaku. Kenapa itu yaknya dibuang? Ya memang tulis macam tu. Apa bising-bising? Memang ditulis macam tu. Dari dulu Quran macam tu. Rasam Usmani. Kalau rasam Kamboja mungkin lain. Kita mesti ikut rasam Usmani. Yalah, kalau rasam Usmani itu kenapa dibezakan bangnya? Kenapa ditulis kenapa? Ya memang ditulis macam tu dari dulu. Udahlah. Akhirnya ya itu ya, setakat itu akhirnya. Walhal subhanallah, di sinilah nilai ijaznya, di sinilah nilai balaghahnya, di sini ijaz balaghinya yang tidak dimiliki oleh bahasa, oleh apa kitab apapun, bahasa apapun. Walaupun bahasa Arab dalam hadis pun tidak ada. Bahasa hadis, bahasa Nabi SAW walau sefasih manapun tidak mempunyai nilai i'jaz daripada balaghinya. Jauh sekali di bawah Al-Quran. Bagaimana mungkin seorang manusia bercakap dengan menggunakan gaya bahasa yang berbeza sama sekali. Ketika Nabi menyampaikan Al-Quran dengan gaya bahasa yang luar biasa indahnya, tak ada cacat celah. Ketika Nabi menyampaikan hadis yang disusun sendiri pun berbeza uslubnya.
Kalaulah Al-Quran itu karangan Nabi, kenapa Nabi tidak selalu berkata, bercakap, bersarah, berkhutbah, sentiasa menggunakan uslub macam Al-Quran? Kan lagi hebat. Kenapa uslub hadis dengan uslub Al-Quran berbeza? Mesti yang Quran bukan daripada Nabi, kan? Apalagi Al-Quran telah diakui mempunyai nilai ijaz yang sangat tinggi. Kenapa Nabi mengubah gaya bercakapnya? Yang kadang-kadang pun dengan gaya susunan hadis biasa-biasa sahaja, kan? Ya. Itu mestilah ada apa-apanya. Baik, tadi dinyatakan kaidahnya sangat mudah secara umumnya, walaupun penjelasannya mungkin ada tambahan. Bila huruf ya, mutakallim dihadzaf, dibuang, penulisan dia, rosamnya, seperti mana dalam ayat 10 surah Az-Zumar, ya ibadi, ia membawa makna apa tadi? Istimrar, dawam. Sementara yang dikekalkan tahawul, tahawul. Jadi ayat yang ke-10 cerita hamba Allah yang merujuk pada siapa ni yang dipanggil ni? Orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman. Ini cerita yang pertama. Bukan dan bertakwa, dan beriman saja. Bukan wattaqau, ittaqau dah perintah pada yang beriman. Bukan beriman dan bertakwa. Bertakwa tu dah lain. Kan wahai orang beriman, bertakwalah kamu. Bukan orang yang beriman dan bertakwa. Bukan alladzina amanu wattaqau. Ini cerita orang beriman. Maknanya ayat pertama ini, ya, ibadi yang dimaksudkan oleh Allah, hamba-hamba Indonesia Allah, yakni orang-orang yang beriman, yang imannya berkekalan. Apatah lagi orang mukmin ini masih disuruh oleh Allah untuk terus meningkatkan ketakwaannya. Ketakwaannya. Sebab itu ayat selepasnya tengok, terus Allah bagi tahu ganjaran dia. Dunia hasanah, bumi Allah ni luas, di mana-mana kamu berada sentiasa dapat rahmat. Karena kamu orang bersabar, ganjaran kamu tidak terkira banyaknya. Syaratnya si mukmin ini yang sentiasa meningkatkan ketakwaannya berterusan menjaga imannya, istiqomah dalam jaga imannya. Jadi bukan sekejap-sekejap, bukan hari iman minggu depan, tidak. Bukan tahun ini beriman kemudian tahun depan, tidak. Bukan mungkin umur 40 dia mukmin, masuk 55 muk saja. Masuk 60 jadi minnya, muknya hilang lagi. 63 nak kembali pada mukmin tapi tak sempat. Wah, ya zubillah. Sebab ada orang tukar-tukar ke? Asalnya entah siapa kemudian jadi mukmin. 40 muk. 50 min saya. Masuk 60 baru usaha nak jadi mukmin balik, tak sempat. Jadi jangan dibuang-buang. Kalau mukmin saja, tak payah muk, tak payah min. Saya nak muk saja, tak boleh. Nak min saja pun tak boleh. Berbeza dengan ayat yang kedua, ayat yang ke-53. Ayat 53 ini cerita al-usar, cerita orang-orang yang derhaka, betul? Yang banyak maksiat. Yang banyak maksiat. Allah nasihatkan, bila kamu masuk dalam kategori maksiat, ya kena berubahlah, jangan istiqomah. Berhenti. Jangan dawam. Adapun yang mukmin, Allah suruh kekal. Bila kamu dah buat baik, kekal. Tapi bila kamu terlanjur buat maksiat, ya cepat berhenti. Jangan kekal. Sebab itu dipanggilnya ada ya ibadi. Itu tujuannya supaya bila orang itu terjerumus, terjebak dalam maksiat, segera menghentikan maksiatnya. Sementara bila dah jadi orang baik, walaupun baru jadi orang baik, baru masuk, terus
Jangan. Sebab itu Allah tak sebut ya-nya. Itu maksudnya. Jadi bila dah buat baik, terus. Bila terlanjur buat salah, cepat berhenti. Itu formula dia. Itu kaedah dia. Satu. Yang kedua, kita juga masih boleh gunakan kaedah yang lepas. Bila hurufnya kurang, maknanya hudusnya kurang. Bila hurufnya lebih, maknanya hudusnya lebih. Sekarang, mana yang lebih banyak jumlahnya? Mukmin yang istiqomahkah ataupun orang derhaka? Derhaka lebih banyak je masalah daripada mukmin. Karena orang yang derhaka, hamba Allah yang derhaka jumlahnya lebih ramai daripada mukmin yang istiqamah. Tengok ketika Allah memanggil kedua-duanya sebagai hambanya, lain kepada si hambanya yang banyak jahat, yang derhaka, dipanggil oleh Allah dengan ayat, dengan kalimat yang lebih panjang. Ibadi, yaknya disebut. Sementara yang merujuk kepada hambanya yang baik, karena jumlahnya sedikit, relatif sedikit, kurang, maka Allah panggil pun dengan kalimat yang kurang hurufnya. Kurang juga. Ibadi juga, tapi yaknya di azab. Kaedah yang lepas pun masih boleh dipakai untuk memahami. Dari segi jumlah memang kurang. Dari segi arahan, karena kedua-duanya ni arahan, panggilan kan. Bila seorang itu dah buat baik, Allah suruh teruskan, dawam. Istimrar. Istiqamah. Mungkin yang dilakukan itu tidak seberapa, perbuatan kecil sahaja baik yang dilakukan, tapi bila dilakukan secara berterusan dan istiqamah, Masya Allah ganjarannya sangat besar. Sementara bila ia terlanjur melakukan kesilapan, kesalahan, segeralah hentikan. Tahawul, berubah, berpindah. Jangan nanti dululah, belum syok lagi, belum puas. Nanti rasa dah puas baru bertaubat leh. Tak boleh. Orang nak bertaubat bukan pasal dah puas. Oh, saya dah puas dah dulu, macam-macam dah buat, sekarang dah puas, sekarang nak taubat. Malah tak diterima. Bukan puas. Ada kau dulu saya jahat macam-macam, apa yang saya tak buat dulu, memang dah puas, sekarang saya tinggal nak taubat lah. Nak taubat menyesal, bukan puas. Dan menyesal ni tak boleh dibuat-buat. Menyesal ni tak boleh dibuat-buat. Kalau dibuat, Allah Maha mengetahui. Jadi yang kedua, fi ayat as-saniyah, al-usad kathirun jiddan. Banyak. Orang yang menderhaka sangat ramai, sangat banyak. Maka yunasifana sesuailah untuk kumpulan yang sedikit, hatful ya, dibuang ya-nya supaya kurang. Untuk kumpulan yang banyak, disebutkannya. Demikian juga tadi mana yang pertama, untuk perintah supaya dia mengekalkan, karena yang mengekalkan ya dibuang. Dibuang itu untuk bermakna dawam dan istimrar. Sedangkan menyebutnya, disebutkannya di zikrunnya, zikrul ya, lidalalah, liifadah ala tahawul. Tahawul mana berubah, berganti, pindah, cepat berhenti, cepat. Tak boleh puaskan dahulu. Tak boleh, mungkin kena masa, perlu masa juga, ambil masa. Mana boleh tiba-tiba berhenti. Kena ambil masa. Maksiat, nak hentikan maksiat bukan ambil masa. Dalam kaedah agama, idza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum. Bila aku perintahkan kamu untuk melakukan satu-satu perintah, kata Allah, dalam hadis Nabi juga ada, buat oleh kamu ikut kadar kemampuan kamu. Bila suruhan, buat ikut kadar kemampuan. Bila larangan, tinggal sekaligus. Tidak boleh, bila aku larang kamu, tinggalkan ikut kadar kemampuanmu. Tak ada. Sebab apa? Larangan Allah pasti ada madarat, keburukan di sebaliknya. Sebab itu kita tidak boleh melakukan walaupun sedikit, walaupun kecil.
Berbeza dengan perintah, setiap perintah pasti ada manfaatnya. Bila kita tak boleh buat banyak, buat sikit pun pasti dapat. Jadi untuk meninggalkan benda yang ditegah, tak boleh ambil masa lah sikit, tak boleh. Tapi untuk buat yang disuruh, boleh sikit-sikit, maknanya ikut istita'ah. Tapi kena dawam dan istimrar. Sementara yang maksiat, al-usad, al-israf, segera hentikan. Itu rahsia dia, kenapa ada ya, kenapa disebut, kenapa tidak. Dan kaidah ni sama, nanti contoh yang lain akan begitu cara memahaminya. Cara memahami, buatlah contoh manapun yang tentang ya, nanti kan begitu pemahaman dia. Nanti saya tunjukkan banyak lebih, lebih banyak lagi berkaitan dengan ayat-ayat yang seperti ini. Ini berkaitan dengan hadful ya. Ya bukan hadful harfu ya, bukan hadful harfin, tapi hadful kalimat. Hadful kalimat. Itu dia. Ya, itulah contoh pertama. Dan masih ada banyak lagi contoh lain yang berkaitan dengan ini, yang faedahnya sama sahaja untuk memahaminya situ. Cerita ya dan ya. Wallahu a'lam.